Saingan pusingan 16 kedua Piala Malaysia 2022 akan berlangsung pada 31 Oktober dan 1 November. Format Piala Malaysia tiada peringkat kumpulan untuk 2022 ternyata lebih baik dan mencabar. Setiap perlawanan peringkat kalah mati Piala Malaysia ada timbal balik untuk beri peluang penyokong hadir ke stadium. Jaringan tempat lawan juga tidak dikira untuk elakkan pasukan parking bas. Pertemuan pertama pusingan 16 Piala Malaysia terlalu mudah untuk pasukan seperti JDT Selangor dan Terengganu. JDT sudah selangkah ke suku akhir dengan 4 gol, Selangor 2 gol dan Terengganu juga 4 gol bekalan selesa. Pinang Seri 2 sama bertemu Kuching City manakala UiTM menang tipis 2-1 lawan Sabah untuk rebut suku akhir pertama. Bagi slot suku akhir kedua pula, Sarawak United kalah tipis 1-0 lawan Kelantan manakala PJ City kalah besar 4-0 lawan Johor Darul Takzim. Untuk slot suku akhir ketiga, Kelantan United tewas 2-0 lawan Selangor manakala Kedah Darul Aman kalah tipis 2-1 lawan Negeri Sembilan. Perebutan suku akhir keempat pula, PDRM tewas 3-0 lawan juara bertahan KL City dan Sri Pahang kalah memalukan 5-1 lawan Terengganu dengan hat-trick dari Kepah Sherman. Seperti dijangka, ramalan admin selalu tak betul baik di Liga Super, Piala FA dan kini Piala Malaysia 2022. Admin akan ramalkan pasukan akan layak ke suku akhir. Ramalan pusingan 16 kedua Kuching bawah Irfan Bakti akan tewaskan Pinang dengan Sabah sukar tewaskan UiTM di Likas. Ramalan suku akhir kedua pula ialah Kelantan menang lawan Sarawak di Kota Baru manakala JDT akan turunkan pemain muda tewaskan PJ City. Ramalan suku akhir ketiga ialah Selangor mudah tewaskan Kelantan United manakala Negeri Sembilan akan menang tipis lawan Kedah. Kuala Lumpur mudah tewaskan PDRM di Ceras dan Sri Pahang akan terus dimalukan Terengganu. Ramalan final admin iaitu JDT lawan Selangor. Menurut kenyataan rasmi Malaysia Football League, pasukan yang akan memperolehi slot kedua ke Piala AFC 2023 hanya boleh ditentukan selepas berakhirnya TM Piala Malaysia 2022. Juara Piala Malaysia tahun ini berpeluang jejak kaki ke Asia tahun depan kerana JDT bolot Liga Super dan Piala FA 2022. Jika Johor atau Terengganu menjadi juara Piala Malaysia 2022, pasukan di tempat ketiga Liga Sabah akan ke Asia. MFL tambah slot Asia hanya untuk kelab yang berjaya peroleh lesen kelab AFC untuk musim 2023.